kita on the way pergi New Bon Salam. Tapi cuaca sebenarnya hujan cuma satu malam. Malam sudah Thailand sini 10:30 macam tu. Masa 10:30. Okey, kawan-kawan semua. Sekarang saya sudah sampai ni Kolam Bun San Maran. Dekat ni Thailand sini, terbaru punya. Okey, so kita boleh tengok kat sini. Saya sudah jalan sampai hujung. Okey, depan sana syarat. Kita tengok ni dia punya share. Ini pondok 199 98. Okey, depan share. Ini papan. Tengok di setiap meja semua ada lukis. Okay. Kita jalan balik kaunter sana. Tadi kita runding itu harga. Kita pun tak tahu dia cakap apa lah itu, dia kira mayat mahal. So nanti kita step by step tanya lagi. Tengok kerusi dia, semua ada design. Meja depan ni ada orang lapak ikan. Kolam ni ya, dia orang kata sini ada 100 kaki sampai 150 kaki dalam. Tengok orang naik ikan dulu. Tengok umpan banyak pakai sekong bari. Okay. Kita boleh nampak hari ini orang ramai kat sini.
Kita jalan-jalan dulu. Ini belakang kolam ya. Macam semua itu kebun apa? Pali.本地人在那边有做什么的配套，我们是不知道了。我听说是有了，所以我们的价格呢是还没有，就是谈的，就是说还不清楚，然后我们会再问多一下。我们先看一下，就是现在的这个情况，药堂的情况。 可以看到的是，今天差不多是要满座，每一张桌子都有人。Hari ini macam penuh ah orang, kecuali lepas sore. Okay, ini tanda dia. Okay, kita jalan balik depan sana. Kita pergi ke kaunter depan. Kalau saya tengok ini kolam macam dulu punya lagi besar. Okay. Jadi, kita dari belakang pergi ke depan. 这个地方。 我们可以看的是它的 bondo 的号码。你看，我们是从41号，哎，sorry， 我们是从后面100号走回来41号。Ali belakang kita tengok itu nombor 11, 100 punya nombor. Kita jalan balik kaunter. Saya mau jalan luar tapi orang ramai. Ramai sangat. Depan sini orang tak ramai, tengah sana orang ramai. Yang banyak pakai mesin multiplier. Okay. 慢慢走回去。Kita tengok tadi ya, belakang sana banyak orang dapat ikan. Tengah dengan depan kurang sikit. Ah, ini tanda dia ya. Tengok gambar. Dia ada cesua. The zao xing. Nansing de. Saya ada朋友催我了，我要走回去考德那边，走回去考德那边问到底是什么收费。
它的收费是什么样子呢？本来谈到了一个人6000吧，6800也不知道是什么东西。其实一个人一张啊、一只鱼竿呢，大概是2000吧，鱼料呢大概是500。所以我们就要问清楚一些。这边就是它的前面了。啊，这个就是我们的 taxi driver。这边也有餐馆，这边就是餐馆送出来的餐厅的地方。我走回前面，这个是他的 mini market， 是那 mini market， OK。sini belum siap lagi。啊，sini simpang ke itu sini。ini umpan sebot roti tengok umpan dia sini counter pelampung spring pelayar mata kain pilot sebot ini counter sini okay sini dia punya cafe Big Fish Cafe、yeah. ok so saya sampai sini dulu、saya mau bawa joran masuk mau cuba pancing lah so、nanti berapa harga kita saya baru share up ok ok hari ni kita hari kedua dekat ni Bunsanan baru so baru masuk sampai sini kita duduk dekat hujung sini ok first kita standby umpan hari ni kita test umpan kita kita angkat satu porter mirror water ni lepas tu kita cucur lubang dekat ni tutup tutup sebab nanti mau pakai freezer kita dengan kita masuk air campur sekali lubang sudah cukup
Okey, hari ini kita guna punya umpan lah. Apa jenis? Roti? Kulit roti? Sebok roti? Okey. Ini apa? Tidur. Roti sama tidur. Okey, ni. Mineral water, maple water. Suat cucur lubang. Kita guna ni Greenback Strawberry. Saya guna lebih kurang setengah botol ini. Okay, cukup. Lepas tu, masuk air. Air eh. Masuk penuh. Okay. Jadi ini pulisa campur air macam ni. Sekarang kita nak panci umpan. Okey, sekarang kita guna kulit roti. Sebot roti sebab ini sebot roti dengan itu roti kulit eh. Dia punya harga 60 baht satu bag. Okay, sekarang kita masuk ni air sama berisa bercampur ni. Hancur. Lagi. Okey, cukup. Okey.
Yang Awi dia gym biasa lain daripada orang. Dia gym dekat kolam aja. Dulu punya Awi badan dia 100 kilo lebih. Sekarang baru tinggal 80. Sebab dia hari-hari pancing. Macam gitu aja dia punya cara. Itu gym. Dia untuk training dia punya arm. Macam gini. Kalau sesiapa ingin nak kurangkan gemuk, boleh macam Awi juga. Coming now. Quickly. Good. Yeah, he come. Oh, see. Oh, bossa. Okay. Hold this one, yeah. Yes. We call this Mekong catfish. Allow 50 kg. 大概 50 公斤 这样. Relax. 这只鱼的重量哦, 差不多在 50 公斤 左右, 就跟一般的小女孩一样重。 还有一只狗，哦，鹿嘛，这安奈啊，这是之前人家吃的被断钩的。OK啊，想不想知道这只鱼有多大？你铁棒鱼皮老弟在去了多少天？ 跟阿威的身材一样哈，你看一下，你头顶这边，让你们看一下这只鱼有多大，看不了不？Okay, good。差不多就是。